Assalamualaikum Tuan Muda dan Cik Puan Muda. Selamat kembali ke Akademi Bakat ABS. Sampai sahaja Tuan Muda dan Cik Puan Muda di Akademi Bakat, terus sahaja pergi ke pilik air untuk mencuci tangan. Dan Tuan Muda dan Cik Puan Muda perlu berada di meja ini untuk periksa suhu dan lapor diri. Semua aktiviti di dalam jadual kita akan lakukan seperti biasa. Cuma kita akan mengutamakan penjarakan sosial antara Tuan Muda dan Cik Puan Muda. Beginilah kedudukan Tuan Muda dan Cik Puan Muda di dalam kelas. Semua orang mesti menjaga penjarakan sosial. Tidak boleh bersentuhan antara satu sama lain. Cikgu tak sabar nak jumpa Tuan Muda dan Cik Puan Muda level 15 hari bulan nanti dan Tuan Muda dan Cik Puan Muda foundation 22 hari bulan. Kita jumpa nanti.